السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر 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 كبيرة والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله اكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي سهل لعباده طريق العباده ويسر ووفاهم اجورهم اجور اعمالهم من خزائن جوده التي لا تحصر وجعل لهم يوم عيد يعود عليهم في كل سنة ويتكرر أحمده سبحانه وتعالى وهو المستحق لأن يُحمد ويُشكر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مماثل له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'd Faya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwa Allahi azza wa jal Faqad fa zaman ittaqa Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Karena itulah matlamat Allah SWT syariatkan kepada kita berpuasa la'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa. Maka pada hari ini alhamdulillah kita berada di awal Syawal 1444 bersamaan dengan 22 September, April 2023. Alhamdulillah Allah Taala panjangkan umur kita doa yang kita minta di awal seawal bulan Rajab atau sebelumnya lagi wa ballighna ramadan ya Allah sampaikan kami ke bulan Ramadan Allah taala telah kabulkan kemudian kita minta supaya Allah Subhanahu taala anugerahkan kepada kita dapat beramal pada bulan Ramadan alhamdulillah kita telah melaluinya ada yang amalannya banyak ada amalannya sedikit Kullun bihasabihi setiap orang akan menerima apa yang dia lakukan yang banyak kita kata alhamdulillah yang kurang pun alhamdulillah yang tak ada kita kata inna wa inna ilaihi rajiun maka para jemaah sekalian pada hari ini Allah Taala sebut dalam surah al-baqarah ayat 185 yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah Taala nak kamu senang tak mau susah. Sebab itu dia bagi puasa ni 30 hari atau 29 hari je bukannya 3 tahun. Kemudian walitukmilul iddata walitukbirullahi ala ma hadakum tashkurun. apabila cukup bilangan sebulan 29 atau 30 hari, kita di Malaysia cukup 30. Orang yang beraya di Mekah, di Madinah tahun ini 29 hari Juga cukup dikira sebulan Dan supaya kamu bertakbir membesarkan Allah Kerana mendapat petunjuk dan supaya kamu bersyukur Surah Al-Baqarah ayat 185 Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahilhamd Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla dengan terbenamnya matahari 30 Ramadhan maka berakhirlah Ramadhan pada tahun ini hari ini apabila terbitnya fajar syawal kita meraihkan kemenangan ataupun berakhirnya musim ibadat yang telah kita lakukan sebanyak itu dengan berkumpul di rumah Allah Azza wa Jalla ada di kalangan umat Islam yang berkumpul di Padang Semuanya adalah merupakan untuk mengihyakan sunnah Iaitulah sunnah Nabi SAW menganjurkan supaya kita berkumpul pada hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha Bermakna kita juga telah berpisah dengan Ramadan tahun ini Yang terdapat padanya Lailatul Qadar Yang kita mencarinya pada 10 malam yang terakhir Ada orang yang Alhamdulillah Bila masuk 10 yang terakhir mereka telah bersungguh-sungguh berusaha nak mendapatkannya dengan terawih, dengan qiyamul lail, dengan bertahajud, baca Quran dan sebagainya. Ada juga di kalangan kita biasa-biasa saja, pergi terawih pun lari tengah jalan, lepas terawih duduk sibuk dengan moreh, dengan colik. Ya. Tidak kenal Allah pada bulan Ramadan, dia tidak tahu juga kelebihan yang ada pada Lailatul Qadar. Maka, muhasabahlah diri kita kita akan malu besar di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti sebagaimana disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam raghima an furajulin dakhala alaihi ramadan fan salakha falam yughfarlah Nabi mengatakan malu besar rugi besar mana-mana hamba Allah taala yang sempat hidup di bulan Ramadan berlalunya Ramadan dia tidak mendapat keampunan Allah Azza wa Jalla namun begitu peluang masih ada taubat istighfar melakukan kebaikan bukan hanya terhad pada bulan Ramadan manfaatu ramadan faadrikuhu fi syawal siapa yang terlepas nak buat baik pada bulan Ramadan jangan lupa bulan Syawal kita masih ada peluang jangan kata mm tak ada dah aku saja dah tahun ni la Allah buka pintu taubat pada kita siang untuk orang yang bersalah pada malamnya dibuka pada waktu malam untuk orang yang bersalah pada siangnya la taknatu min jangan putus harap daripada rahmat Allah itu termasuk dalam permainan syaitan syaitan mari dia kata hmm, mu tak ada taubat dia boleh puasa baru ni pakar teruskanlah dengan maksiat kita tunggu Ramadan tahun depan pula itu dia panggil talaub syaitan fi uqulil bashar permainan syaitan untuk di, kepada pemikiran manusia Maka para jemaah sekalian, insya Allah Ramadan akan datang lagi pada tahun yang depan. Cuma kita kita tak tahu kita ada lagi ke tidak. Ramadan insya Allah ada. Sebab saya tengok tanda-tanda kiamat yang besar-besar belum lagi ada. Walaupun ahli-ahli konspirasi, ahli-ahli teori sudah banyak keluar teori-teori. Bahkan yang sudah ada mengembara pergi duduk di Mekah tunggu. Kono-kono Imam Mahdi nak mari, kiamat sudah nak datang. Kita masyarakat kita ni suka benar percaya benda pelik-pelik. Kalau kita ajar hak nabi ajar ni tak apa nak jadi. Kalau mari ajar hak pelik af sungguh lalu, jadi lalu. Pasal tu ana tengok di antara kecelaruan yang berlaku dalam masyarakat kita hari ni, sehari dua ni apabila adanya alat dulu kita ada satu alat je SMS. Patu naik pula mazhab wasafi, mari WhatsApp pula. Ni pula mari mazhab baru pula TikTok lah apa benda. Jadi makin celaru. Sekali orang keluar video pula, Hak kita duduk mengaji bertahun-tahun macam tak jadi. Kita mengatakan para jemaah jangan mudah panik. Rujuklah kepada kitab-kitab yang kita belajar, dampingilah para asatizah yang kita mengaji. Setiap benda yang kita dengar beliau pelik, bukan kadang-kadang bukan pelik pun. Adapun kadang-kadang benda yang kita rasa betul bukan betul pun, maka kita sentiasalah duduk di bawah ilmu kerana il, apa ni agama Islam ini agama yang berpaksikan kepada ilmu bukan sangkaan semata-mata Muslimin dan muslimat para jemaah sidang hari raya sekalian sebulan kita dilatih dalam madrasah Ramadan ada orang kata bengkel Ramadan kita kata madrasah lebih baik mai bengkel-bengkel ni ingat macam kereta buruk ya ada, ada. duk baiki situ sini di mana merasa Ramadhan penuh syarat dengan kebajikan dan kebaikan Kita ditarbiah Dididik dan dilatih untuk merasa Selalu diawasi ataupun tahta muraqabatillah Duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wa Jalla Kerana itu Sesiapa yang menghayati ayat ini Tuan-tuan tanda ayat Surah Qaf ayat 18... Allah Taala beritahu mayal fizum min qaulin illa ladaihi raqib atid. Tidak berkat, berkata, tidak bercakap, tidak mengeluarkan sebarang perkataan. Zaman kita ini kita kena tambah. Termasuklah sebarang share, forward dan sebagainya. Malaikat ada di sini malaikat pengawas yang sentiasa sedia menerima dan mencatat mencatat setiap amal yang kita lakukan. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla kita pada bulan Ramadan tidak makan tidak minum tidak melakukan perhubungan bersama dengan isteri pada siang Ramadan kerana Allah perintah kita juga tidak melihat perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Azza wa Jalla tidak bercakap perkara dusta, bohong, fitnah, mengumpat, caci maki. Kita juga menghilangkan sifat-sifat yang buruk seperti dendam, hasad dan sebagainya semata-mata kerana takut kepada Allah Azza wa Jalla. Andainya seorang suami ataupun bapa takut kepada Allah Azza wa Jalla, maka dia tidak akan mensia-siakan amanah untuk menjaga isteri dan anak-anak. Sekarang ni kita pandai jaga bini dalam bab makan minum jelah. Ya? Kalau isteri kata, "Bang, barang tak ada." Saya berasa nak makan, gabung-gabung makan nak buka puasa hari ni, berlari kita ke bazar. Tetapi dalam penjagaan agama, isteri yang tak tutup aurat. Beranikah kita tegur? anak-anak pun yang tak dengar kata, tak solat, tak tutup aurat. Percampuran bebas, beranikan ayah-ayah menegur. Kalau ini pun kita takut, patut benarlah tuan-tuan suami dan bapa belajarlah doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli. Ya Allah, aku minta perlindungan-Mu daripada sifat penakut dan sifat bakhil. Huish, dia kata saya ni bukannya jenis nakut, keturunan yang gede Kalau sekat tiga orang yang mari nak terang, kita tak lari. Itu dengan orang. Tapi dalam bak pelanggaran syariat, isteri dengan anak-anak, adakah kita berani menegur atau tidak? Demikian juga jika seorang isteri takut pada Allah Subhanahu SWT. Dia tidak akan mengkhianati suaminya. Sama ada pergi bercampur bebas dengan laki-laki lain tersengih-sengih duduk berselpi ambil gambar dengan orang lain duduk berwasak dengan laki-laki lain suami tidur sebelah dia duduk wasak dengan, dengan, dengan suami orang atau dengan mana-mana orang kita mengatakan ini juga satu perbuatan yang tidak baik dia sendiri juga takut pada Allah daripada mendedahkan aurat dan juga melakukan perkara-perkara yang tidak baik mengikut syariat jika seorang anak takut pada Allah subhanahu wa ta'ala dia tidak akan menjadi anak yang derhaka yang mengabaikan hak dua ibu bapa sekarang ni tular orang nak buat kartun balik kampung duduk di hotel balik kampung tak masuk rumah mak masuk di host, di homestay saya kata isu ni perlu diperlihat dilihat dari dua dimensi kenapa dia tak balik duduk di rumah di rumah kampung dia ada sombong ataupun isu rumah sempit. Adik-adik lain balik dengan anak 4 5 6 10 orang, macam mana kita nak duduk ramai-ramai? Kebetulan pula sahabat kita ni orang yang jaga syariat. Takkanlah bini dia nak pakai tudung 24 jam. Maka kita mengatakan itu tidak mengapa. Cuma minta izin dengan ibu. Mak, saya balik rumah ni malam ni nak pergi tidur di homestay ke di mana sebab kita nak bagi peluang kepada adik-adik ataupun kakak yang balik ni duduk di sini anak-anak mereka ramai. Minta izin. Tapi ada juga yang dikatakan diceritakan oleh orang bagi tahu mak saya nak balik hari ni ni. Mak dia masya-Allah pagi lagi keluar ke pasar beli ikan, beli beli sahib, beli laut. masuklah anak-anak cucu nak balik. Waktu nak buka puasa tak sampai lagi, habis lepas terawih makanan masakkan mak pun sudah basi. Rupa-rupanya anak lagi duduk di hotel tanpa maklum Kita kata ini juga satu benda yang tidak baik Saya mengambil pendirian jalan tengah Kita tidak mengatakan salah perbuatan itu Tapi ada yang tidak betulnya Kalau tidak komunikasi Kita balik ke rumah Peluang anak-anak berkhidmat pada ibu bapa yang masih ada Kalau ayah kita tak ada dah, lagu mana nak buat? kita khidmat kepada keluarga adik beradik ayah sahabat-sahabat ayah kita mak kita kita boleh khidmat kalau dulu kita balik bawa mak kita suka makan apa ayah makan apa kita pergi beli bagi hadiah sumbangan kepada keluarga kepada adik kawan-kawan ibu bapa ini juga termasuk birrul walidain buat baik kepada ibu bapa setelah mereka tidak ada saya tegur banyak kali tapi dia berulang kali juga kita tegur kita mengatakan jangan diswastakan pahala kasih sayang kita kepada ibu bapa jangan kalau saya kepada ibu bapa kita yang berdoa bukan bagi upah orang sana sini berdoa si makan upah tu pula dia tengok kita beri berapa lagi banyak upah lagi panjanglah dia punya doa kita tak pertikaikan niat orang tapi kita pertikaikan niat kita kenapa awak tak berdoa sendiri Kenapa nak swastakan ibadat apa ni pahala-pahala kepada ibu bapa sedangkan mak kita yang duduk di kampung tak pernah swastakan kita kepada orang lain kecuali yang bekerja di bandar itu darurat namanya. Terpaksalah nak pergi kerja, terpaksa anak kita kena hantar ke nursery, hantar ke mana-mana tempat. Ada juga sebahagian anak dia tanya ustaz, boleh tak saya bagi zakat kepada mak saya? Terkedu saya nak jawab soalan. Kata dia ni aku jawab ke aku marah? Kita kata mak awak tak pernah bagi makan kepada awak susu dia yang basi. Dia beri makan yang terbaik. Tiba-tiba awak nak bagi duit kepada mak, duit zakat yang awak tak boleh guna. Kita kata anak jenis apa lagu ni? Kita nak tanya soalan pun belajarlah juga. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Zakat itu untuk orang miskin. Waqif sabil ada 8 asnaf. Mak ayah kita jangan duk fikir nak beri zakat sama juga seperti kita tak beri zakat kita kepada anak-anak kita. Itu anak kita darah daging kita yang akan menyambung pahala untuk kita selepas daripada kita tak ada. Allahuakbar. Baik. Maka sebagai rakyat sebagai rakyat dalam negara yang baik kita juga tidak suka menimbulkan huru-hara, menimbulkan porak-peranda, merusakkan harta-harta awam dan menjaga keamanan, kestabilan dan kebersihan kita tak mau lagi orang tular orang luar balik ke negeri saya tak sebutlah nama negeri kita buat malu korang ya NGO pergi kutip sampah dalam perjalanan di balik ke kampung bertan sampah kita kata apa budaya yang kita bawa balik ke kampung sampai mereka sampah menjadi bahan tontonan menjadi bahan tularan di kalangan masyarakat masing-masing ada kereta Sapa-sapa simpan dalam kereta sampai di tepi di mana tempat RNR ada tu sampah masuk di situ. Kenapa kita nak menyusahkan orang? Kenapa kita nak malukan negara sendiri? Kenapa kita nak memalukan keluarga kita? Kita mengatakan jadilah rakyat yang baik dalam negara yang baik tidak ada menimbulkan huru hara dan juga kacau bilau. Demikian juga jika dia seorang pemimpin, pemimpin yang bertakwa yang takut pada Allah Azza Wajalla maka dia tidak akan mengkhianati amanah agama. Agama dipelihara dan dijaga dengan sebaik-baiknya. Menjaga rakyat dengan tidak menindas, tidak memperbodohkan rakyat dalam pelbagai cara dan bentuk bermodalkan putar belit, janji sana janji sini, menyalahgunakan kuasa apabila sudah berkuasa untuk kepentingan diri dan puak. Sanggup berputih mata bila berhadapan dengan musuh-musuh yang terang-terang anti agama Islam Yang memperlihatkan perseteruan terhadap agama Islam Yang sentiasa berusaha mencari peluang untuk melemahkan bangsa dan melumpuhkan negara Maka kita mengatakan mereka akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Azza wa Jalla Sebab itulah orang nak jadi pemimpin Biarlah ada dalam jiwa mereka keikhlasan untuk menolong Maka para jemaah sekalian sifat yang ada ini berpunca daripada kita kehilangan suatu sifat yang Allah Subhanahu taala anugerahkan khas kepada kita di bulan Ramadan la'allakum tattaqun supaya kamu bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Maka orang yang bertakwa, orang yang sentiasa ada sifat jiwa khauf takut kepada Allah kerana sifat inilah yang akan menghalang seorang daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Kalau setakat penguatkuasa undang-undang, Gile ya sekali sekali puak ni kena tangkap sekali puak ni kena dakwa tetapi yang betul-betul penguat kuasa yang menyekat maksiat dan kemungkaran dalam jiwa manusia ialah penguat kuasa muraqabatillah kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza wajalla jadi kalau kita tidak duduk di bawah pemerhatian Allah maka kita akan sentiasa lara leka tak khabar ingat duduk di sana sini kita berjalan maka kita tidak sedar kerana itu Allah SWT letak dalam Quran satu kisah perbalahan di antara Qabil dengan Habil maka kata salah seorang ini akhafullah rabbal alamin aku tak akan bunuh kamu sebab aku takut pada Allah dalam surah Al-Ma'idah 28 dalam hadis tujuh golongan yang layak untuk duduk di bawah bayangan aras ar pada hari kiamat salah seorang daripadanya seorang laki-laki yang digoda oleh wanita atau sebaliknya faqala inni akhafu Allah dia kata aku takut pada Allah hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd jadi para jemaah sekalian di saat kita berhari raya yang paling penting yang kita nak tegaskan di sini Iaitulah mantapkan ukhuwah persaudaraan kita hubungi silaturahim yang akan memberi kebaikan untuk kita di dunia dan juga kebaikan untuk kita di akhirat maka para jemaah sekalian bila balik kampung saya berpesan berkali-kali tuan-tuan dalam perjalanan balik tinggalkanlah bendera-bendera di tempat masing-masing kita balik nak harmoni kita balik nak damai nak suka-suka berkumpul keluarga hari raya ni kalau berkumpul keluarga tak sedut buka isu-isu yang boleh menimbulkan perbalahan dan masa muka Awak punya bendera tinggal di tempat masing-masing. Nanti hari pilihan raya kita bawa bendera. Tapi hari raya, la, hari raya hari ukhuwah, hari kita bersama, hari kita suka-suka bergembira, tak usahlah duduk perli-perli, tak usahlah duduk main-main. Nanti kita juga akan menjadi seorang yang me tidak mengharmonikan keluarga, bahkan adik-beradik -adik akan berkelahi. Sebab apa? Sebab masing-masing nak tunjuk bisa, masing-masing nak tunjuk dia ada ada kekuatan masing-masing macam-macam lah kita kata semua kita ni ada cita rasa yang berbeza-beza maka perbezaan itu ditangani dengan besar kerana itulah saya mengatakan para jemaah sekalian hari raya hari bergembira hari raya hari mantapkan ukhuwah ketepikan segala perkara-perkara yang boleh mengeruhkan suasana ingatlah kisah Nabi Yusuf AS ketika dia berkumpul dengan adik-adik dia Yusuf kata apa? Alhamdulillahillazi akhrajani minas sijni wa ja'a minal badwi. Dia kata segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan aku daripada penjara dan bawa mai kamu daripada kampung ke Mesir. Kata di para ulama, kalau Yusuf guna perkataan segala puji bagi Allah yang telah mengeluarkan aku daripada telaga. Sudah pasti adik-beradik -adik akan merah muka. Sudah pasti mereka akan kesipuan malu sebab mereka yang campak Yusuf dalam telaga. Tapi bila Yusuf mempersalahkan wanita itu, Imratul Aziz yang memenjarakannya, maka Yusuf telah mengharmonikan suasana. Maka saya mengatakan ahli sidang hari raya sekalian, kita balik ke kampung, jumpa keluarga, jumpa anak-anak, beramalah dengan sikap Nabi Yusuf AS, ketepikan perbezaan, jauhi persengketaan, Damaikan suasana mudah-mudahan kita berhari raya dalam keadaan aman balik ke kampung masing-masing juga dengan penuh kemesraan Allahummansur man nasar ad-dinillahi waj'alna minhum wa'khdhul man khadha ad-dinillahi wala taj'alna minhum ja'alna Allah wa iyyakum min al al-faizin As sailin al-makboulin, wa adhulana wa iahum fi zumrat ibadillillahi sal salihin. Amuz bilillahi min al-shaytan radhim. Wa qul Rabbir firwarham, fir wa anta khairul Di antara takwa yang kita canangkan, yang kita tularkan pada hari ini, iaitulah untuk menjaga adab kesopanan, tata tasyala ataupun SOP berhari raya. Hari raya bukan semata mata budaya. Tapi ia adalah merupakan ibadat yang Allah Ta'ala syariatkan kepada kita dua kali setahun Maka ziarahilah jiran anak-anak kita, jiran tetangga, saudara-saudara Untuk menggambarkan bahawa hari raya ini penuh dengan keharmonian Kukuhkan ikatan kekeluargaan dengan mengambil peluang untuk pulang hari raya Dan bertemu mata serta bertanya khabar Kalau ada silap salah bermaaf maafan Jagalah batas pergaulan di antara kita yang bukan mahram dan pilihlah cara pemakaian mengikut syariah dan penuh kesopanan. Kalau ada tetamu datang ke rumah, tengoklah muka tetamu. Jangan tengok, jangan tengok muka buku. Sekarang ni yang kita bimbang. Tetamu nak mai rumah kita, buat temu janji, kita tunggu dia datang. Eh dia masuk rumah kita tak ada 3 minit, bisik dah. Password berapa? lepas tu dia tengok ke muka buku dia tu, tak tengok dah muka kita ini juga satu perangai yang tak baik maka biarlah alat-alat media sosial yang kita ada itu kita guna pada masa lain kalau nak berselfie-selfie dulu kemudian bila orang balik, barulah kita update ataupun uh, masukkan maklumat-maklumat yang kita ada saya sering sebut hari raya, hari bertemu keluarga Hari berkumpul sanak saudara bukan hari menayang aurat keluarga. Hari ini ramai sahabat-sahabat kita, muslimin yang muslimat. Pakak dok di Facebook atau data atau dalam grup gambar family. Kamu kena ingat. Wanita ni ada batasan aurat. Dia boleh buka muka dengan tangan dia sampai pergelangan tangan. Jadi kalau hotak tak pakai gelang tangan, Hotak tak pakai stongan-stongan ni, bila dia ambil gambar Nampak siapa kelengan Yang post gambar tu suami dia Yang post gambar tu ayah dia Atau adik-beradik -adik dia Kita mengatakan jangan jadi dayus pada hari raya Menyiarkan aurat keluarga Tanpa rasa malu kepada Allah Azza wa Jalla Jadi para jemaah sekalian Berhati-hati dengan perangkat syaitan Yang digunakan melalui alat-alat media hari ini. Sebab kita tidak mahu nanti kita Malu di hadapan Allah Azza wa Jalla Kita yang post maksiat kita yang bertanggungjawab depan Allah kadang-kadang orang tu dah mati biar gambar keluarga dia masih tak utuh aurat orang nak padamkan susah kita kata nasallahu alaihi wasallam saya berpesan di saat kita berhari raya tapi jangan jangan langgar SOP syariat ketika berhari raya maka kesimpulan kepada khutbah kita pada hari ini yang pertama iaitu kita berhari raya kerana menyatakan kegembiraan kita Raikan hari raya ini mengikut lunah-lunah Islam agar kita boleh keberkatan dan keredahan Allah Azza wa Jalla Yang kedua, nak teruskan mujahadah melawan tuntutan nafsu yang sentiasa menguji keimanan kita dengan memperbanyakkan ibadat dan kita mentaati Allah sepanjang masa. Yang ketiga, amalkan adat-adat berhari raya pada pertuturan tingkah laku pemakaian dan juga media sosial yang perlu kita jaga supaya kita tidak malu di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti para jemaah sekalian selamat hari raya taqabbalallahu minna wa minkum shalihal amal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh